Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita dalam channel saya. Hari ini apa ni? 10 hari bulan 10 hari bulan 10 hari bulan Februari 2023. Sekarang pukul 12.34 12.34 minit tengah hari. Bersama dengan 12 tak? Sama dengan 21 Rejab 1444. Hari ni hari Jumaat ya. Jumaat. Jadi salam Jumaat semua. Gapo dah. Tak ada apa-apa aktiviti yang apa ni yang itulah pasal hari ni Jumaat. Merpes. Saya ingatkan minggu ni start cuti panjang dah rupanya sesi untuk beralih darjah daripada apa ni, naik kelas. Perpindahan kelas ataupun tingkat tu bermula minggu depan lah selepas daripada cuti 2 minggu ke 3 minggu tak ingat lah. Okay, jangan lupa selawat lah. Maaf. Assalamualaikum. Okay, jadi Bismillahirrahmanirrahim. Ajaknya nak buat outdoor apa? Outdoor cosplay. Apa ni? Nak kenal nostalgia sekolah lama saya. Yang apa yang tempoh je lama. Yang apa lebih daripada 13 tahun. Tadika lama saya lah. Sekolah pertama saya tadika kemas lah, kemas. Tadika kemas tu sejak 29 tahun yang lalu saya sekolah. Tapi bangunan tu sudah ada lama dah. Dah lebih daripada 30 tahun pun. 30 tahun mungkin mungkin dah mungkin lebih daripada tu. Mungkin dah 40 tahun lebih lah. Usia bangunan tersebut. Dan saya terfahamkan kemungkinan akan dirobohkan. Dan pelajar-pelajar tadika di sana, murid-murid pelajar tadika di sana telah diarahkan berpindah pada bulan 3 ni lah. Pada sesi penggal baru sekolah. Di mana kemasukan pelajar baru, dapatlah sekolah baru lah, bangunan baru. Kena sewa lah, bangunan baru. Dah dapat dah, bangunan baru dah. Dipindahkan, masih ada kampung yang sama juga lah, kampung pada buah juga lah. Dipindahkan jauh sikit lah daripada tempat asal tu. Dan tempat asal tu, difahamkan mungkin akan dirobohkan lah. Nanti saya akan buat review. Petang nanti ke ataupun mungkin minggu depan ke. Saya akan review lah sebelum bangunan itu dirobohkan. Bangunan sekolah lama saya tu. Okay. Okay, sekadar itu saja untuk sekadar makluman. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye.